Baiklah, video kali ini saya akan bercerita mengenai pocong. Tunggu selepas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Arif Vlog. Baiklah, channel ini banyak menyediakan video-video yang menarik, jadi jangan lupa untuk subscribe dan tekan butang loceng untuk update video-video yang terbaru. Baiklah, menurut kepercayaan Melayu Nusantara, pocong ni adalah hantu, okey? Hantu di mana mayat seseorang yang telah dikubur tapi ikatan di kepalanya lupa dibuka oleh pengurus jenazah. Jadi akibat lupa dibuka, jadi dia keluar dari kuburan. Okey, kuburan dan mencari orang untuk dibuka kain, tali kain kafannya itulah. Sebab itulah dia macam kira orang macam tidak aman lah dalam kubur. Jadi dia cari orang untuk buka tali kain kafannya itu. Tapi bagi saya, menurut agama Islam, orang yang sudah mati, dia sudah terputus dari dunia. Jadi mustahil lah pocong ni adalah entiti manusia yang sudah mati dan hidup balik, mustahil. Bagi saya, pocong itu adalah jelmaan jin dan syaitan. Walaupun begitu, saya rasa pocong ni, dia walaupun dia melompat, okey, melompat. Tapi bagi saya, hantu ni sangat seram. Walaupun dia setakat melompat saja. Kalau dia betul-betul kita jumpa di depan mata pun, ya, kita nampak depan mata dia hanya pup lompat. Weh, seram geng, seram. Ya, kalau betul-betul nampak di depan memang nampak seram. Walaupun dia hanya sekadar melompat. Jadi kalau saya fikirkan semula, hantu pocong ni dengan hantu Cina lebih kurang. Cuma hantu Cina dia melompat juga sama-sama melompat. Tapi hantu Cina dia dia tangannya beginilah. Okay, pocong dia tidak, tangannya terikat. Saya ceritakan pengalaman saya berjumpa dengan pocong. Jadi ada dua pengalaman saya berjumpa dengan pocong. Okay, pertama, ketika saya berumur 5 tahun, seperti yang saya ceritakan tentang hantu di Balai Raya itu, ketika zaman itulah, ketika saya umur itu. Siapa sudah belum tengok hantu Balai Raya, boleh tekan link di atas ni. Jadi ini kesinambungan lah cerita tentang hantu Balai Raya, tapi ini di kawasan lain. Okey, seperti yang saya cakap, bapak saya ni seorang guru besar. So, saya sebagai anaknya, masa tu belum sekolah lagi, tapi kadang-kadang saya selalu ikut ayah saya ke sekolah, jalan-jalan. Biasalah anak guru besar, bebaslah mau ke mana-mana. Jadi, setiap kali saya ke pejabat ayah saya, di belakang pejabat ayah saya ada tandas kayu. Zaman dahulu dia tandas kayu, ya. Tandas kayu yang dia lubang, dia main gali saja, okey. Dia tidak ada tandas, dia tidak ada yang main pom macam sekarang lah. Dulu tandas dia kayu dan hanya gali yang di tanah, okey. Tanah yang digali, okey. Jadi itu tandas style zaman dahulu lah. Jadi di belakang pejabat ayah saya itu ada tandas kayu lah. Ada lebih kurang 6-4 begitulah tandas. So di situ ada satu pokok bunga, okey, pokok bunga. Dan setiap kali saya ke pejabat ayah saya akan nampak ada satu entiti atau satu orang, dia menggunakan kain putih. Okay, dia macam pocong lah, ya, dan duduk di sebalik bunga tersebut. Jadi saya pun heran. Setiap kali saya ke pejabat ayah saya akan nampak benda tu. Saya heran, apa dia? Siapa? Masa tu saya masih tidak tahu apa itu pocong, tapi saya heran. Siapa individu yang bersembunyi di sebalik pokok tersebut? Walaupun masa tu budak rehat, saya nampak benda tu masih di belakang dia, tidak beralih ke mana-mana. Jadi saya pun macam merasa kesian lah. Siapa, dan ingin tahu siapakah di sebalik pokok bunga tersebut. Dia betul-betul macam pocong, saya ingat lagi. Benda tu dia macam kain kafan mayat. Cuma dia duduk berdiam. Dan hari-hari saya nampak benda tu. Jadi oleh kerana timbul persoalan siapakah benda tersebut, jadi saya pun memberanikan diri untuk pergi tengok dan ingin tahu, ingin menegur benda tersebut. Jadi saya keluarlah dari pejabat ayah saya dan menuju ke belakang pejabat ayah saya. Dan saya tidak terus sergah benda tu.
saya pergi secara perlahan-lahan sebab saya mau tengok siapakah dia, dan apabila saya dekat, benda tu masih ada di situ, duduk, dan dia bergerak-gerak ya, macam dia sedar akan kehadiran saya. Jadi pun saya dekat lagi, dia macam mengelak, macam ini pokok bunga, dia sembunyi di sini duduk. Bila saya datang dia akan mengelak, macam dia tidak mau bertembung dengan saya. Saya pun pelik lah, kenapa dia mau bersembunyi daripada saya kan? Saya ingin tahu je lah, saya ingin bertanya siapa dia. Jadi kemudian mungkin masa tu saya kanak-kanak, saya pun tidak tahu benda tu hantu kan, jin, syaitan, saya tidak tahu. Yang saya tahu, saya ada perasaan ingin tahu siapa benda tu. Jadi saya pun pergilah dekat. Saya dekat pergi sebalik lah. Jadi kami macam, ni pokok, saya di sini, dia di sini. Saya pun tegur lah, siapa kau? Okey, siapa kau? Dia tidak menjawab, dia hanya bergerak begitu saja. Saya kata, siapa dia ni? Saya fikir benda tersebut adalah kanak-kanak sekolah yang bermain lah. Sebab kebetulan dia pakaian putih, saya ingat budak sekolah yang bermain-main. Saya tegur lagi, siapa kau? Dia tidak mau keluar. Saya cakap, siapa ni ya? Jadi saya ambil keputusan untuk serga benda tu. Gitulah. Saya pun okey. Jadi saya ready lah dalam kiraan 3. 1, 2, cuk! Saya serga begitu. Bila saya serga, hilang guys. Hilang. Saya fikir, mana dia tadi? Mana benda tu? Benda yang saya nampak di sebalik pokok, hilang. Hilang begitu saya. Saya pun yang masa tu, walaupun saya masih kecil, saya macam mana benda tu boleh hilang ya? Macam yang wow. So, apabila benda tu hilang di depan mata saya, baru saya terfikir itu bukan manusia. Itu adalah hantu. Bila saya kira macam lambat sikit pick up lah. Bila saya dapat pick up benda tu bukan manusia, lari terus. Saya lari terus ke pejabat bapak saya. Saya tak beritahu bapak saya. Begitu bapak saya ada hantu di sebalik pokok. Ayah manalah percaya dengan cerita kanak-kanak. Dia pun mengiyakan sajalah ayah saya. Ya kah? Oh di mana? Oh sana. Oh hati-hati, itu sajalah. Dia tidak percaya. Mana ada, kalau anak-anak kita pun bercerita tentang hantu pun kita pun tidak percaya lah. Begitulah saya pada ketika itu. Jadi selepas daripada kejadian itu, saya sudah tidak nampak lagi lah benda tersebut. Saya tidak nampak dia sudah bersembunyi di sebalik pokok tersebut, dan ia menjadi persoalan sehingga hari ini. Kisah yang kedua. Kisah kedua kali ini kejadian berlaku di hospital. Hospital. Sebuah hospital lah. Saya tidak beritahu hospital mana. Kebetulan hari itu ada keluarga sakit lah. Keluarga sakit. Jadi saya bersama pakcik saya dan adik saya. Adik saya yang sama-sama di Balai Raya itu. Tapi kali ini kami sudah dewasa lah. Mungkin sekitar sekolah menengah saya ingat. 4, 5 begitu. So kami melawat keluarga kami yang ditahan di ward. Jadi oleh kerana lewat petang maghrib, jadi kami solat maghrib di hospital tersebut. Dan ada kawasan surau ketika itulah, sekarang tidak, sudah ketika itu kawasan surau untuk hospital tersebut agak terpencil. Dan sudah terpencil, dia dekat kawasan dobi. Jadi kawasan dobi ni banyaklah kain putih kan. Saya tidak tahulah kain putih ke, kain kapan ke, kain bekas mayat ke, kain bekas pesakit yang sudah meninggal ke, saya tidak tahu. Tapi memang bertimbun-timbunlah kain putih. Jadi di sebalik dobi itu, di antara dobi-dobi itu, di situ ada satu surau. Memang surau itu pun jarang orang solat lah. Orang solat maghrib, saya rasa masa kami solat maghrib pun kami saja yang solat. Betapa jahilnya orang-orang di situ ya. Solat maghrib pun tidak ada orang. Saya tidak tahulah kenapa. Mungkin ada surau lain, kami tidak tahulah. Tapi kami bertanyakan dengan kaki tangan hospital, dan orang kata surau ada di situ. So saya dengan pakcik saya pun dan adik saya pergi solat di situlah. Dan kami pun macam agak ngeri jugalah, ada kain-kain putih dekat dobi itu kan. So kami solat seperti biasa. Jadi kami solatlah dengan adik saya. Jadi pakcik saya sebagai imam, kami sebagai makmum. Jadi ketika kami solat,
Salat maghrib 3 rakaat. Ketiga sampai rakaat yang ketiga, ini saya ingat dengan adik saya lah. Okey, kami solat. Sebelah kanan kami ni ada cermin. Sebelah kiri ni adalah pintu lah masuk. Dia tidak besar juga, bilik kecil saja. Jadi kami solat lah. Jadi sampai ke tahiyat yang terakhir. Jadi sebelah kanan saya adik saya lah. Okey. Jadi ketika beri salam, okey. Tahiyat yang terakhir. Jadi beri salam pertama, Assalamualaikum warahmatullahi. Apabila saya dengan adik saya, Assalamualaikum warahmatullahi. Bila kami toleh begini di tingkap, okey, di tingkap surau tu ada pocong betul-betul berdiri di tingkap tu. Biasalah salat, Assalamualaikum. Matanya, kau terkejut. Satu batang tubuh mayat berdiri di tingkap tersebut. Oh, berdiri begini. Kau pun yang solat belum habis lagi kau. Masalahnya kalau saya terkejut seorang tidak apa. Ini dengan adik saya sendiri terkejut. Okey, kami terkejut. Dan Assalamualaikum warahmatullahi. Tapi mata kami masih lagi melihat, okey, benda tersebut di tingkap. Dan kami, Assalamualaikum warahmatullahi. Dan kami cakap, siapakah di tingkap tersebut? Dan bila tengok, benda tu melompat ya, dia melompat. Dan apalagi adik saya, dia terus melihat saya. Saya melihat dia, dan kedua-dua kami bertentang mata. Dan yang mata kami kedua-dua besar yang. Kemudian adik saya bercakap, kau nampak Khalid? Aku cakap, nampak pocong. Sama-sama kami sebut benda, memang nampak benda tu adalah pocong. Dan kami bagi tahu pakcik kami lah yang kebetulan jadi imam. Kami cakap, pakcik, ada pocong di luar. Pakcik saya meneruskan zikir, subhanallah, subhanallah. Dia hanya mengangguk macam percaya tidak atau tidak percayalah. Jadi apa lagi, saya dengan adik saya keluar dari surau tersebut untuk kejar pocong tersebut. Dan bila kami keluar dari surau tersebut dan berpusing untuk melihat, benda tersebut di situ kosong. Tidak ada apa-apa, orang tidak ada apa-apa. Okey? Jadi peliklah. Okey, kami terkejut jugalah. Apakah individu tersebut adalah pocong sebenar ataupun ada orang cuba menakutkan kami? Tapi real guys, mustahil lah kau dikacau. Kalau seorang nampak, tidak kira orang kau boleh pertikai lah. Ini masalahnya saya dengan adik saya yang nampak benda tu. Dan benda tersebut berdiri di tingkap. Di tingkap guys. Dia berdiri sementara seolah-olah dia macam melihat kau solat. Oh, budak dua ni solat. Begitulah. Kau pun yang bila nampak, uish, apa benda ni kan? Macam mayat di tingkap ni. Jadi, saya dengan adik saya masih mempertikaikan benda tersebut. Macam yang masih menjadi persoalan sehingga hari ini kami masih bercerita tentang apa yang kami jumpa tersebut. Jadi, itulah pengalaman saya berjumpa dengan entiti pocong. Jadi sebanyak 2 kalilah saya jumpa benda ni di depan mata secara live. Dan saya pun kurang pasti kalau benda tersebut adalah pocong. Tapi dari segi bentuk dan apa yang saya lihat, yes, benda tersebut adalah pocong. Jadi setakat itu saja cerita saya tentang pocong. Mudah-mudahan cerita saya ini dapat menghiburkan anda, dapat menyeramkan anda. Jadi teruskan sokongan kepada channel Alif Bosku. InsyaAllah ada rezeki dan ada kekuatan, saya akan bercerita lagi, banyak cerita lagi tentang kisah-kisah seram yang pernah saya alami. Jadi jangan lupa untuk subscribe dan butang loceng. Jangan skip iklan untuk bantu membangunkan channel saya. Alif Bosku, Assalamualaikum.